Malu kita dah makan rezeki Allah kan. Tiba-tiba engkar pada Allah, eh malulah nak makan rezeki Allah, malu tau, malu eh. Kan? Allah suruh taat pada suami, derhaka pada suami. Lepas tu makan bukan main dengan. Eh malu lah. Malu tak? Eh malu eh. Kan? Kita tak bertanggungjawab kepada isteri kan, kasar dengan isteri, tiba-tiba makan bukan main dengan. Rezeki Allah tu padahal tu. Eh malu depan Allah eh. Biasa Allah kata, kau bagi rezeki, bagi kau kekuatan, kerana kau tak menunaikan tanggungjawab-tanggungjawab tu.